Hari ini, Datuk Seri Haji G. Mohd Noor akan mengangkat sumpah sebagai Ketua Menteri Sabah di hadapan Yang di-Pertua Negeri Tun Juha Mahirudin. Terdahulu, Pengerusi Perikatan Nasional PN Sabah itu mengesahkan menerima watikah bagi menghadiri istiadat mengangkat sumpah sebagai Ketua Menteri Sabah ke-16. Watikah itu diserahkan Tun Juha Mahirudin di Istana Negeri. Dalam pilihan raya lepas, Gabungan Rakyat Sabah menang 38 kerusi. Esok awal ini akan membawakan siaran langsung istiadat angkat sumpah tersebut dari Istana Negeri pada sekitar jam 10 pagi. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menyifatkan Pelan Jana Semula Ekonomi, Penjana KPT Career Advancement Program, Penjana KPT CAP sebagai usaha untuk menangani pengangguran dalam tempoh pandemik COVID-19. Program berkenaan bagi memastikan graduan memperoleh pekerjaan sekaligus menyediakan peluang sama kepada golongan yang hilang pekerjaan dalam tempoh pandemik. Katanya kursus yang ditawarkan menerusi program itu juga merupakan hasil reka bentuk tertentu mengikut kehendak dan keperluan ditetapkan syarikat. Ini kerana syarikat berkenaan bakal mengambil graduan tersebut sebagai pekerja mereka. Sehubungan itu, beliau menyeru agar semua graduan memanfaatkan peluang menambah kemahiran dan nilai kompetensi, seterusnya membantu meningkatkan kebolehpasaran diri masing-masing. Kes COVID-19 telah mencapai 33.23 juta di seluruh dunia. Angka kematian menghampiri 1 juta kes. Sementara itu, China merekodkan 21 kes baru positif COVID-19 pada Ahad dan kesemua kes itu merupakan kes import. Menurut Suruhanjaya Kesihatan Nasional, 10 kes direkodkan di Shanghai, 5 di Guangdong, 3 di Mongolia, 2 di Fujian dan 1 kes di Shanxi. Tiada kes baru dalam kalangan penduduk tempatan direkodkan pada Ahad.